Malaysia di landasan tepat ke arah mencapai bajet seimbang sekaligus menjadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi menjelang 2020. Dan menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, hakikat itu terbukti melihat kepada kejayaan negara mencatat kadar pertumbuhan ekonomi 6% meski berdepan kelemahan faktor luaran. And I think Malaysia is a great story. We do have our challenges, like every country. But if you look at the, you know, the basic, fundamental, macro picture, I mean, 47.7% growth of GNI since 2009, 2014. We talked about the market cap. Of course, Datuk Seri Najib berucap melancarkan stesen televisyen Bloomberg TV Malaysia di Petaling Jaya, Selangor. Bertepatan peranan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN tahun ini, pengalaman dan kepakaran membangunkan ekonomi negara seharusnya dikongsi bersama negara-negara lain rantau ini. Cabaran yang dihadapi kerajaan ketika ini adalah memastikan lebih 30 juta rakyat merasai nikmat hasil kejayaan ekonomi yang memberangsangkan.